Perhatian kepada semua, diminta untuk berada di kawasan padang selepas perlawanan akhir kap selesai untuk majlis penutupan dan penyampaian hadiah kepada semua pemenang. Untuk perlawanan yang ketiga, untuk perlawanan yang seterusnya, Ben Brown's Cup diminta pasukan Sibu Rugby Association dan pasukan Warrior All Boys RC untuk bersedia. C'est bon.
apa yang akan kami. Thank you.
diminta pasukan Cebu Rugby Association dan pasukan Warrior Old Boys RC untuk bersedia.